lagi yang tu. Fazik. Talang. Talang kena body. Sekejap nak aku tu. Okay. Hancur. Melaka guys, Melaka guys, Melaka guys, Melaka. Buat pari. Sampai dah. Ni tinggal dia punya kuah lah telur. Oh, sedih. Sedih. Dah pukul 1 lebih kat pukul 2 memang sedih. Kuah. Yang tu baru lagi. Nah, Melaka kena makan asam pedas. Mana ni? Tadi. Asam pedas tenggiri. Aduh. Jambar tengah-tengah ikan. Tengah tengah ikan, tengah batu. Ada satu anggur lah. Haa, betul. Haa, anggur dah habis bang. Haa, padu. Haa, susu lah. Siapa punya ikan lah? Kamu punya. Kami sekarang kat Melaka. Melaka. Masih gumpau ni, masih gumpau. Perlukan strike 2024. Tengok bunyi dia. Helah. Lawa, Mat. Cukru kuku. Haji was here. Cukru kuku. Aduh.